Oke, bujang udah gede, Ski. Kita sambung. Tengok kotak mak pop dulu kita pada SD. Olo, kecil-kecil. Naik air baru masuk dalam tu. Bangin nak turi. Allah, lekat pula situ. Eh, kita macam dia. Eh, guang lah. Guang. Guang apa-apa. Oh, guang. Boleh tahan lah, saya. Lemak lah hang tak kena. Ada bahang bulang tak kena. Bulang ada bahang tak kena. Ini nak SP. Tak kumpau hari ni. Bukti tak kumpau. Target dah dapat, bulang dah dapat. Ha, guang dia. Guang je. Boleh lah. Boleh lah. Yang saya nak, saya nak. Bui lah anak yuk. Ibu ada dekat, bui eh. Okay. Laju. Oh, gini tu. Kalau boleh kat tengok ikan ruang duduk air, bulang. Lama kecil. Bukan kecil lah. Cuba. Yuh, gila je sambal.
Aku cuba cari strike ni. Korek kat lubang. Oh, jangan jatuh kat kayu. Allah, kecilnya. Ooh.